tentang dia waktu kau dan aku. Ia memandang manja, tiada berkelip mata, jadi panas hatiku. Benar, aku. Hai Lily, busy ke? Nak keluar tak? Hey Kama, keluar? Nak pergi mana? Kita grab lunch dulu, then kita pergi tengok wayang. Nak? Oh my god, sure. Tapi bagi I masa untuk siap dulu boleh? Alright, nice. Nanti I ambil you orang pukul 5, okay? You siap-siaplah dulu. Sure Kama. Anyway, see ya. Apa aku nak pakai hari ni eh? Baju ni? Tak cantik. Kalau baju ni? Macam makcik. I think I found it. Baju ni macam cantik je. Ambil ni lah. Cantiknya baju. Cik. Ni jerawat kan? Weh. Time aku nak keluar lah, kau keluar juga. Ambil engkau, setebal-tebal lalam aku tepek bedak foundation aku ni. Barulah tengah-ngah sikit si mulut Kamal tu. Baru dia nak ajak aku jadi girlfriend dia. Tengok aku cantik kan? Ih, barulah aku dapat pikat orang paling kaya kat Malaysia ni. Sukanya aku. Si Kamal. You, jangan lupa our first date tau. I dah nak sampai dah ni. Betulkah apa yang aku buat ni? Perlukah aku nak fake makeup aku tebal-tebal macam ni semata-mata nak pick up Kamal? No Lily, this is not you. No, aku tak boleh. Okay. Give me 5 minutes boleh Kamal? Okay, tak apa. Take your time. Alright. It's okay Lily. Doesn't mean that engkau tak ada makeup, engkau tak cantik. Engkau jauh lebih cantik daripada Lily dekat dalam Instagram tu. And I know Kamal tak kisah pun kalau kau tak ada makeup. Be confident with yourself, okay Lily? Aku tahu kau kuat. Hai Lily. Kamal, lama aku tunggu. Sorry tau, I lambat. Eh, it's okay. I pun baru sampai. By the way, you look so great. Cantik, serius cantik. Aw, thank you. Anyway, you were not bad juga today. Okay lah, jom lah. Alright.